Hai, Desir di sini. Okey, semalam saya ada uh, membuat uh, ulasan uh, kenapa PMX uh, menjadi General Perang uh, untuk PRN Sabah ke-17 ini. Kenapa bukan uh, Nurul Izzah? Kenapa bukan uh, Saifuddin Nasution? Wow. Yalah, mereka adalah uh, pengarah pilihan raya uh, untuk PKR dan... Uh, Uh, ditonjolkan uh, sebagai panglima perang. Sebelum ini tugas itu dipikul oleh saudara Rafizi Ramli dan sahabat-sahabat uh, beliau yang mempunyai pengalaman yang luas uh, dalam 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 pilihan raya. Okey. <coughs> Jadi uh, mana Ramanan? Mana Amruddin Syari? Uh, mana Aminuddin? <coughs> Charlie Kang. Semua itu orang-orang yang hebat, yang boleh membantu uh, memenangkan kerusi PKR di Sabah. Tapi ini tidak berlaku. Ini tidak berlaku tuan-tuan. Eh. Jadi kenapa <coughs> bukan Nurul Izzah eh, jadi Panglima PRN ke-17 Sabah? Jawapan pedas jangan sentap. Ini ada satu tulisan yang panjang, yang saya baca. Saya baca sampai habis dan saya ingin membuat Uh, sedikit ulasan uh, daripada penulisan beliau why Nur Izzah tidak dipilih sebagai jeneral perang apa jeneral peranglah jadi apabila saya membaca ulasan sahabat ulasan sahabat saya ini cukup hebat cukup hebat kerana bagi dia dia mengatakan huh, uh, <coughs> politik Sabah ini huh, bukan gelanggang untuk belajar menunggang kuda ini tempat singa lapar memburu silap langkah. Eh, bukan sahaja Nurul jatuh, malah seluruh pasukan boleh tenggelam sekali. Ya, saya saya setuju. Eh, pilihan raya Sabah ini dia agak unik, tuan-tuan. Kan? Agak unik dan sebagai satu contoh yang begitu nyata, di Sabah ini banyak parti. Terlalu banyak parti dan setiap tahun, setiap kali pilihan raya akan berubah dominasi parti-parti yang bertanding. Dan uh, uh, lompat kata itu normal. Tuan -tuan. Uh, parti-parti yang kecil ini memainkan peranan yang cukup besar untuk pembentukan kerajaan. Sebagai kingmaker. Okey, sebab itu uh, di Sabah ini dia lain, tuan-tuan. Politik dia lain. Dia bukan gelanggang untuk belajar. Dia gelanggang orang yang dah lama orang yang tahu bagaimana hendak memburu. Wow, saya setuju dengan pendapat sahabat saya ni. Pun tak kenal dia. <tuh> Tapi itulah sabah. You know. Sabah ini terdiri daripada etnik yang berbeza. Kalazan, Musun. <tuh> Aduh, Kalazan, Dusun, Murut. Ha? Murud. Adakah Murud? Dan orang-orang daripada, uh, uh, you know, daripada Filipin yang lama dah uh, datang ke Sabah dan mempunyai hubungan dengan, you know, dengan orang Sulu. Jadi mereka ini mempunyai pemahaman politik yang berbeza. Jadi sifat uh, etnik itu begitu kuat sekali. Dan kita tengok sendiri kan, uh, negeri Sabah ini dari segi, you know, geografi dia. <tuh> Besar, tuan-tuan. Luas. Kalau berbanding dengan di Semenanjung, tuan-tuan. Jadi, bagi saya, kenapa Nurul Izzah tidak diberikan peluang? Saya bersetuju dengan pandangan yang menulis inilah. Dia mengatakan, Nurul Izzah ini, dia memang ada kekuatan eh, sebagai puteri reformasi di Semenanjung. Jadi, secara memberi talk memberi uh, motivasi itu bagi saya Nur Isa boleh memainkan peranan. Tetapi dari segi untuk melawan memenangkan kerusi PKR bagi saya saya bersetuju uh, dengan uh, sahabat saya yang menulis inilah. Okey. <tuh> Jadi saya pun sendiri, saya rasa begini tadi pun saya sembang dengan sahabat saya seorang kenal dia mengatakan jelah ha Nurul Izzah belum sampai masanya lagi kalau Nurul Izzah mengetuai uh, you know uh, kempen sebagai panglima perang uh, sekiranya uh, kerusi yang diperuntukkan oleh PKR itu tewas dengan teruknya ini akan menyebabkan imej dia sebagai timbalan presiden PKR yang baru menang baru-baru ini akan tercala teruk. Akan tercala teruk. Dan saya bersetuju, tuan-tuan. Sebab itu Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia mempunyai pandangan politik yang berbeza. You know, this is Sabah. You know, this is not Pulau Pinang. This is not Perak, Kedah, Perleh. You know, Johor. Melaka. This is Sabah. So, apabila kita masuk ke gelanggang Sabah, you know, it's not totally the same. Ada orang kata eh, kekuatan media sosial di Sabah ini tidak diperlukan. Itu saya tak setuju. Dia ada cakap kat sini. Uh, bukan orang yang hebat di dalam media sosial. Eh, uh, orang kata apa akan diterima begitu saja. Saya kata tak, tak betul begitu. <tuh> tak betul. Okey. Uh, Pengundi-pengundi yang ada sekarang ni, mereka bergantung kepada media sosial. Media sosial ini memainkan peranan yang penting. Sebab itu, orang-orang yang lama, eh, mereka ada kekuatan dalam branding mereka. Mereka menggunakan media sosial eh, untuk menyampaikan maklumat. Ha, orang dah kenal mereka, tetapi dengan menggunakan media sosial, mereka akan lebih ke depan. Ha, jangan kata media sosial tak penting. Ini lah. saya tak setuju dengan uh, <coughs> sahabat yang uh, menulis inilah. Jadi, uh, <coughs> Banyak dia cakap dekat sini lah. Uh, you know, kelayakan dari segi hierarki. Eh, maknanya ini tidak diterima di Sabah. Okay. Uh, di Sabah ini, uh, uh, seorang panglima itu harus digeruni. Wow. Banyak lah. Sabah ni dia lain sikit lah tuan-tuan. Okay. Uh, dia... <coughs> maknanya dia nak orang yang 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 hebat eh, orang yang digeruni. Kan? tapi kalau gerun, tidak ada keuangan pun tak guna juga. Gerun <laughs> saja. Ken. Jadi bagi saya lah, apabila keputusan tidak meletakkan dulu Izzah ini bagi saya keputusan yang tepat. Dan PMX ni, apabila dia mengetuai Kempen <coughs> ini, maknanya PKR ini dia nak memilih kepastian bukan harapan mentah. maknanya PMX ni dah tahu lah tuan-tuan eh, sepak terajang politik di Sabah. Eh? Eh, dan eh, dia tahu how politik Sabah ini memang berbeza. Sebab itu bila <tuh> bila uh, ada orang mengatakan um, you know PMX ni menerima pemimpin-pemimpin uh, uh, lompat parti, keluar parti, masuk parti, orang pergi kata katak ini saya mula-mulanya memang saya tak bersetuju tetapi apabila saya mengkaji mengkaji sedikit demi sedikit baru saya faham the konsep ok, kita sekarang ni dah masuk ke politik yang berbeza jadi parti itu hanya platform dan parti itu memerlukan player-player yang boleh memenangkan dia jadi dalam isu ini saya nak tegaskan dalam isu PKR di Sabah ini tuan-tuan. Dia bukan parti yang memilih calon katak. Bukan. Okay. Parti ini dia memilih pemain. Eh? Pemain yang boleh memberi keuntungan kepada dia. Dan calon-calon katak itu pula dia bagi saya lah mereka ini orang yang Melihat politik ini satu Kelangsungan hidup Kelangsungan untuk mereka Menakluk Negeri Sabah ini <tuh> Jadi mereka ini ibarat Pemain okay. Pemain yang Mempunyai nilai Nilai dari segi apa? Mereka pernah menang Walaupun mereka pernah melompat parti Dan uh, Mereka rasa mereka boleh Menawarkan khidmat mereka kerana mereka ada track record. Walaupun mereka lompat sana keluar sini tak ada masalah. Jadi dalam isu ini saya ibaratkan mereka ini ibarat pemain. Pemain bola sepak yang hanya menukar jersey. Itu saja tuan-tuan. Pemain bola sepak yang menukar jersey, maknanya mereka tukar dan Datuk Zainal Ibrahim ya dia harus memikirkan you know kelangsungan eh, untuk beliau mengekalkan kuasa. Dan politik sekarang ini, we don't talk about dominant. Eh? We don't talk about dominant. Eh? Itu daripada pandangan <coughs> yang Datuk Seri Ibrahim nampak. Lah. Jadi, <coughs> dalam isu Panglima Perang ni, Nurul Izzah ke, siapa-siapa ke, they are not fit eh, untuk mengambil tas itu sekarang. It's not now. Ha? Mungkin ini satu medan untuk mereka belajar, untuk mereka bawa apa yang berlaku di Sabah ini balik ke Semenanjung. Tetapi pola dia tak sama. Tuan -tuan. Di Semenanjung dia tak sama. Ha? Dia tak sama. Itu yang saya cakap tadi tu calon yang you know uh, terpalit dengan rasuah ke, calon yang terpalit dengan skandal ke mereka masih lagi diterima di kawasan itu selama berpenggal-penggal. So what? So what? Okey, bab Nurul Iza. Okey. Tolong daripada belakang. <laughs> ya, yeah? tolong daripada belakang. Cai, cai, cai.